hantar dekat Telegram. Alright, so semalam kita ada saya ada bagi kerja rumah. So saya minta buat soalan satu dan dua. So kita akan bincang soalan satu, okay, dan soalan dua. So soalan satu, write a balanced chemical equation for the combustion of propane. So propane is C3H8. So excess akan hasilkan carbon dioxide. So bila kita balancekan, kita akan dapat 5. Ini tidak akan hasilkan carbon dioxide. So ini akan jadi 7/2. Okay. Alright. Ada soalan? Adalah kan? Sekejap. Okay, so seterusnya kita nak tengok soalan nombor dua. Draw the complete chemical reaction between cyclohexane with Cl2 in CH2Cl2. Macam lagging ya. Okay, so CH2Cl2. Okay, so lagging. Okay, so untuk CH2Cl2 ni macam mana? Okay, CH2Cl2 ni apa? Okay, so CH2Cl2 ini adalah solution bagi Cl2. Kalau Cl2, kita selalunya akan jumpa dalam keadaan gas kan? Tapi bila kita nak buat reaction, reaction ini, klorin ini dalam keadaan liquid. So CH2Cl2 ini sebagai pelarut bagi Cl2. Alright, dia tak buat reaction tapi dia adalah pelarut. Tapi bila dalam equation, awak kena tulis sekali lah. Okay. Penulisan dia lah, okay, cyclohexane react with Cl2, iaitu dia punya reagent yang reacted. Okay, and then CH2Cl2 ni adalah dia punya solution bagi Cl2, pelarut bagi Cl2. And then UV ni wajib tulis. Why? Sebab ini adalah condition bagi reaction ni. Kalau UV tak ada, kita tak boleh buat reaction. Contohnya kalau awak buat waktu malam. Okay, waktu malam tak ada UV. So, reaction ni tak berlaku lah. Okay. Boleh berlaku tapi dia dia kena ada heat ataupun dia kena ada UV. Why? Because UV ni function dia ialah to supply energy for homolytic cleavage. Nanti saya terangkan kat mana. Okay, so homolytic cleavage. Okay, so apa produk dia? Produknya ialah, okay, so kita tahu each carbon ada hydrogen. So ada berapa hydrogen? Ada dua. So kita pilih salah satu hydrogen sahaja. Okay, salah satu hydrogen sahaja yang kita akan reacted. Okay, and then kita akan gantikan H dekat carbon yang ni, carbon yang pertama ni. So, kita akan dapat structure ini. Okay, and then 1 Cl ganti masuk H keluar. So, kita ada side product HCl. Okay. So, ini equation bagi soalan nombor 2. 2A dan 2B. Okay, dia punya type of reaction adalah free radical substitution. Nanti kena saya akan bagi tahu kenapa free radical substitution dan kenapa energy UV tu perlu untuk supply energy. Okay, kejap eh. Jadi masih seminit dah.
Really? Hello. Ah, hello, dapat tak? Okay, lagging lah. Line saya petang ni problem tak? Okay. Dengar tak? Alright. Okay. And then, saya nak sentuh tiga benda untuk this equation. Okay. So, saya nak tunjuk balik yang ni lah, yang semalam punya. Okay. So, yang pertama sekali, oh yang pertama tadi saya dah cerita, iaitu CH2Cl tu sebagai pelarut, UV tu sebagai condition yang wajib ada bila nak buat reaction. Itu yang pertama. Okay, yang kedua, saya nak sentuh ialah kita kena tahu kenapa ada reaction yang saya tulis malam, satu produk je, ada yang dua, ada yang tiga. Okay, so macam mana saya tentukan structure tu? Okay, yang pertama sekali, okay, first of all, kita tengok setiap karbon mempunyai hidrogen. Okay, kita ada karbon pertama, karbon satu, dua dan tiga. Okay, karbon satu, dua dan tiga. Satu, dua, tiga. Okay. Tiga-tiga karbon ini, kita tengok kelas dia dulu. Okay, so this one is class primary. This one tengah ni kelas secondary. This one is class primary. Okay, saya nak awak tengok dulu kelas primary dia. Okay, bila kelas primary, karbon belah kiri dengan karbon belah kanan, strukturnya sama. Okay, kenapa saya kata dia adalah karbon primary yang apa-apa itu macam similar? Okay, why? Because awak tengok dekat sini, karbon primary yang belah kiri ni ada tiga hidrogen. Okay, ada tiga hidrogen. Karbon belah kanan ini pun ada tiga hidrogen. Dan karbon ini, karbon kiri dan kanan attach kepada karbon tengah. Okay, karbon tengah tu adalah karbon secondary dan karbon itu adalah karbon yang sama yang diorang attach. Okay, so means that kiri dan kanan itu adalah sama. Karbon dia adalah bentuk yang, jenis yang sama. Bila jenis yang sama, hidrogennya pun sama. Okay, lebih kurang dia adalah sama jenis. Okay, dia bukan atom H2 yang sama. Maksudnya dia adalah sama jenis. It means that bila sama jenis, bila awak substitutekan salah satu, contoh kalau saya substitute hidrogen atas ini, samalah kalau saya substitute hidrogen belah bawah kanan ni. Okay, maksudnya saya akan hasilkan produk yang sama. Okay, so saya substitute, so saya akan dapat 1, 2, 3. So kita akan dapat CH3 tengah CH2. Atas akan jadi Cl H. So ini adalah structure kalau saya remove H daripada mana-mana hidrogen sini. Okay, hidrogen dari kiri ataupun kanan. Okay, untuk karbon tengah, sekarang ni saya cerita karbon tengah. Okay, karbon tengah ini, karbon tengah saya remove atas ataupun bawah, sama je produk yang akan saya hasilkan. Tapi dia tak sama dengan karbon belah kiri, hidrogen dekat karbon belah kiri dan hidrogen belah kanan. Okay, so saya nak remove hidrogen belah tengah atas ni. So saya akan dapat satu produk CH3. Saya lukis dalam bentuk condense. CH3. Tengah ada H. Atas akan ganti dengan Cl. So Cl ini ialah kalau saya ubah ataupun saya substitute hidrogen pada karbon yang kedua. So dapatlah dua produk yang berbeza. Dapat tak? Ada soalan? Ada soalan?
Okay, boleh? Tak ada. Okey. Tengok dekat contoh yang kedua. Okay, contoh yang kedua ni, kalau kita tengok karbon tengah, karbon tengah tak ada hidrogen. So, karbon tengah ni tak payah usik apa-apa. Okay, sekarang ni kalau kita tengok dekat karbon yang kiri, kanan, atas, bawah, semua karbon ini adalah bentuk yang sama. Okey? Jenis yang sama. Kelas apa? Kelas primary. Yang ini pun primary, yang ini pun primary, yang ini pun primary. Okay. Dan primary ini dia attach pada mana? Dia attach pada bentuk yang sama. Nampak ni? Okay. C, C, C. Lepas tu ada bercabang. Alright. Kalau saya, kalau kita tengok karbon yang bawah. Okay, CH3 ni. So, dia attach dengan mana? Pun sama juga kalau nampak bentuk dia. Okay. C, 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 cabang, tengah. Okay. So, means that karbon empat-empat kiri, kanan, atas, bawah tu dia adalah jenis yang sama. Means that kalau saya remove hidrogen atas ini, sama saja kalau saya remove, macam saya remove hidrogen, bukan remove, substitute hidrogen belah bawah. Okay. So, saya akan dapat produk C. Saya nak remove yang atas. So, saya akan dapat CH2Cl. Belah kanan akan jadi CH3. Ini saya lukis dengan condense. Eh? So, ada berapa produk? Ada satu produk sahaja. Cantiknya. Okay. Alright. Setakat ni ada soalan? Okay, saya move on. Okay, now kita tengok contoh ini. Okay, contoh ni saya ada 1-methylcyclopropane. Okay, so first of all, classify dulu dia punya carbon. Why? Because hydrogen punya class depends on class of carbon. So this one is primary, tertiary, secondary, secondary. So, kalau saya ubah yang primary. Sorry, bukan ubah, substitute. So, bila saya substitute, saya lukis dalam bentuk skeletal untuk structure ni. So, saya akan dapat CH2Cl. Ini kalau saya substitute hydrogen dekat carbon yang branching. Okay. Kalau kita substitute dekat carbon yang tertiary. So, carbon tertiary ni ada satu hidrogen. Okay. So, kita akan hasilkan satu produk. So, bawah kekal CH3. And then sini akan jadi Cl. So, this one ialah produk if we substitute hydrogen from the tertiary carbon. Okay. And then, if we want to substitute, kita ada lagi satu jenis carbon, which is carbon secondary. Carbon secondary, kiri dan kanan ini sama. Okay, the secondary. Okay, so, kalau saya remove mana-mana hydrogen, okay, daripada yang yang saya tanda warna hijau ni, okay, so kita akan dapat structure yang produk yang ada satu jenis produk sahaja. Okay, iaitu, kita akan dapat structure ini. So, this one is CH3. And then kita ada Cl. Dapat? Okay. So, ini adalah benda yang kedua yang awak kena faham bila tulis equation ini. Okay. Dan? Okay. Perkara ketiga yang saya nak awak faham ialah, okay, kita gantikan, kita hasilkan tiga produk. Okay, tiga produk dan tiga-tiga produk ini ialah kita gantikan dengan Cl kan. So kalau kita nampak, kalau kira lah, ada yang kira, oh ini Cl, ini Cl, ini Cl. So ada berapa Cl? Ada tiga Cl. Okay. Tapi yang kita tambah dekat sini, satu je Cl tu. Which means that macam kurang, betul?
Okay, so saya nak awak faham untuk organic chemistry, dia tidak, dia punya balance equation tu tidak rigid. Okay, maksudnya dia tidak, tak payah balancekan pun. Why? Because untuk organic chemistry yang kita tengok ialah dia punya kualitatif. Okay, kualitatif. Dia bukan secara kuantiti kita nak tengok. Kita nak tengok kualiti. Okay, maksudnya apa beza kalau aku masuk yang sebelum dengan selepas? Ah, itu kualitatif. Kalau kuantiti, awak kena kira. So, for organic chemistry, tak ada kira-kira langsung. Okay, tak ada pengiraan. Okay, so that's why Cl tu ni, dia bukannya dua je, sebiji je Cl, okay? Kita masuk tu maksudnya kita masuk dalam ada certain amount lah. 1 ml, 2 ml, macam tu. Okay? Alright, so tiga benda ya. Yang pertama, kita tahu condition, mesti condition UV sebab dia supply energy. Yang kedua, kena alert ada berapa produk, ada berapa reaction. Yes, Rin? Nak tanya soalan ke? Ya, okey, tertekan. Jangan tertekan sangat. Stress-stress. Okey, jangan stress ya. Okey. Alright, so itu reaction. Chemical reaction. Okey. Sekarang ni, okey, saya nak masuk mechanism. Okey, mechanism. Mekanisme ni maksudnya ialah okay, kita tahu reaktan daripada reaktan jadi produk. Okay, reaktan jadi produk. Mekanisme ini ialah macam mana step by step dia jadi produk. Okay, maksudnya dia mestilah tadi kita ada CH4 kan. So kita kena break satu bond C dengan H, lepas tu kita kena form another bond, which is yang ni, Br. Saya nak tunjuk ni. Tak nampak. Macam ni. Okay. Contohnya macam ni lah. Kalau kita nak buat produk ini, apa kita kena buat? Kita kena break this bond untuk form another bond. Another new bond. Okay. So, mechanism involve bond breaking and bond forming. Okay, bond akan break and will form new bond. Okay. So, kena faham dalam mechanism of alkene, okay, dia melibatkan, bila kata bond breaking, itu kita kena ingat balik kita belajar homolytic cleavage dengan heterolytic cleavage. Okay, so for alkene, kita akan tengok homolytic cleavage. Why homolytic? Because bond dalam alkene semuanya adalah non-polar. Contohnya, kita ada C, H. So, diorang ini semuanya almost same electronegativity. Okay? So, oleh kerana similar electronegativity, so bond dia adalah non-polar. Okay, and then the bond will break symmetrically. Bila symmetrically, kita punya arrow ialah single-headed arrow. Okay, and then dalam satu bond ada dua elektron. So, satu tambah satu jadi dua elektron. Dua elektron jadi satu bond. Okay, yang ini kena pegang betul-betul. Arrow dan bond. Okay, dah? Okay, and then produknya akan form free radical. That's why kita panggil dia free radical substitute. Fusion sebab ada free radical punya formation. Okay, so saya nak, saya bagi masa satu minit, cuba salin this slide. Okay, dah siap? Angkat tangan.
Sekarang angkat tangan. Okay, Adam dah siap. Okay, Nuris dan alright. Okay, cukup 5 orang saya proceed. Okay, so mechanism of alkene. Okay, so yang saya nak tunjuk contoh first ialah methane. Okay, so equation CH4 plus Cl2 produce CH2Cl2 UV will produce CH3Cl plus HCl. Okay, so nak tuliskan mechanism. Okay, mechanism. Mechanism ada berapa step? Ada 3 step. Step dia ialah initiation. Dalam initiation ada 1 step. Propagation ada 2 step. Okay, and then termination ada 3 step. Okay, and then namanya kita kata free radical substitution. But in this equation tak ada satu pun yang free radical. So, first step ialah kita akan form free radical. Form free radical. Okay. So, okay, saya teruskan kepada initiation step. Okay. Initiation step. Okay, macam saya sebut tadi, mechanism you must show bond breaking and bond forming. Okay, so first step ialah initiation step. Initiation step dia, tips dia ialah ambil satu Cl2 dan UV. Okay, so macam mana? So ambil satu structure Cl2. Tapi jangan tulis macam ini. Okay, jangan tulis macam ni. Tulis dengan show the bond. Jangan tulis molecular formula je. Tulis structural. So, Cl. Cl. Nampak tak? Cl. Cl. Tambah siapa? What arrow? UV. Okay. Apa function UV? Function UV, kalau Cl2 je, dia tak ada wujud apa-apa pun. But, bila kita ada UV, okay, so dia akan supply energy. So, supply UV is to supply energy. Supply energy for what? For homolytic cleavage. Okay. Bila ada UV, so the bond between Cl and Cl, this bond between Cl and Cl will break. Okay, dia akan buat breaking. Oleh kerana Cl dengan Cl ni, dia same electronegativity. Okay. So, satu bond ada berapa elektron, kelas? Dua. Dua. So, bila dia break sama rata, so one electron move to Cl belah kanan. Okay. One electron move to Cl belah kiri. Okay, salin ya. Benda ni. Sebab nanti saya suruh awak hantar. Okay. Tips nak lukis arrow, jangan lukis arrow kecil-kecil. Jangan lukis macam ni. Macam ni kita tak nampak. Okay, awak pun sendiri macam pening-pening nanti. So, besarkan structure tu. Panjangkan arrow. Arrow tu panjang kan macam ni. Baru nampak arrow dia. Boleh? Okay. So, seterusnya bila bond dekat tengah ni break. Bond ni break. So, dia akan jadilah Cl tambah Cl. Okay. Cl kiri tambah Cl belah kanan. Okay. But setiap Cl dapat satu elektron.
dapat satu elektron. So ini yang kita panggil sebagai free radical. Korang pernah dengar ke perkataan radical ni? Biasanya korang kaitkan dengan apa? Sejarah. Sejarah. Okay, sejarah tu selalu cerita apa? Cerita pasal apa sejarah tu? Cerita pasal apa, Jas? Agresif. Apa dia? Perang radikal. Yes, perang radikal. Okay, perang radikal tu melibatkan apa sebenarnya? Senjata dia apa? Maksudnya agresif. Oh, agresif. Itu in terms of dia punya perang lah. Okay. Korang pernah dengar tak? Dekat Nagasaki tu apa? Hiroshima dengan Nagasaki tu apa? Jepun. Yelah, bukan tempat dekat mana. Apa yang berlaku kat Hiroshima dengan Nagasaki? Nuklear bom. Bom. Yes, bom nuklear. So korang tahu tak apa kesan selepas perang pada orang Jepun selepas Nagasaki dengan Hiroshima tu kena bom? Apa kesan dia? Hilang tempat tinggal. Hilang tempat tinggal. Lagi-lagi? Cacat. Cacat. Kenapa cacat? Kenapa cacat? Sebab dia guna bom nuklear. Kenapa bom nuklear tu mengakibatkan cacat? Padahal yang lain boleh mati kan? Mati macam tu je lah. Tapi sekarang ni kenapa boleh jadi cacat? Okay. Dan end up ramai pada waktu itu kena cancer. Ada cancer kulit apa semua. Why? Because ada free radical yang telah dibebaskan. Okay. Kalau dekat Jepun kan dia guna sources of energy tu ialah apa? Nuklear punya ni kan. Tak ingatlah tapi dia punya tu nuklear lah dari segi nuklear. Kalau ada leaking dekat tempat tu, kawasan tu terus akan ditutup. Kenapa? Sebab bahayanya free radical tu. Okay? So, kenapa free radical tu bahaya? Sebab dia punya sifat dia ialah dia boleh affect kita punya sel. Dia affect kita punya sel and then after that dia akan develop. Tu cancer tu macam tu lah. Dia affect satu sel. Dan satu sel tu akan develop. So, sel yang rosak itu akan develop. Okay. So, sifatnya ialah dia akan propagate. Okay. Alright. So, that's why ada propagation step. Bila kita dah hasilkan, dia dah hasilkan free radical. So, dia akan propagate. Okay. So, bila dia propagate, okay, macam saya cakap tadi, dia ada berapa step? Ada dua step. Ada dua step. Okay. Step yang pertama, tipsnya ialah kita ambil free radical yang kita yang dah buat, yang dah dihasilkan dekat number one tu, free radical. Dan kita akan tambah dengan siapa? Okay. Free radical ini. Okay. Tipsnya macam ni eh. Kalaulah Cl2 ni yang jadi free radical, yang ini yang akan jadi pasangan kepada tadi tu. Maksudnya kalau ini free radical, so kita akan tambah dengan alkene. Kalau alkene ni yang jadi free radical, Cl ni yang akan jadi Cl2 ni yang akan ditambah dengan free radical alkene. Okay, macam ni saya maksud. Contohnya free radical yang kita dah hasilkan ialah Cl. Means that kita kena tambah satu lagi. Tambah this one, kita akan tambah alkene. Okay, so kita draw free radical kita ada Cl. Tambahkan dengan
Alkin. So alkin kita ialah HCH. Okay. So apa function free radical ni? Okay. Free radical ni, what happen? Apa yang dia akan buat? Okay. Dia akan mengakibatkan bond, salah satu bond dekat C dan H ini untuk break. Okay. Sebab saya kata tadi, dia akan affect another structure. Okay. Dia akan affect banyak benda. Dia akan affect lah benda yang ada dekat dengan dia. So, kita nak break, dia akan break yang mana? So, kita nak pilih siapa? Kita akan break carbon yang hidrogen yang belah sini. So, dalam satu bond ada dua elektron. So, dia akan melakukan homolytic cleavage. Ini berlaku sebab ada free radical lah. So, one electron will move to, one electron move to the C. Tunjuk betul-betul kat C. One electron move to the H. But, okay, ulang balik. One electron move to the C. One electron move to the H. But, the H will bring its electron and meet up with Cl. Faham tak? C dengan H break. So, C dapat satu elektron. H dapat satu elektron juga. But, H itu akan combine dengan Cl. So, macam mana structure-nya? Okay, kita start dengan CH4. CH4 to produce CH4. So, dia ada CH3 kat sini. So, dia dapat satu elektron. Kemudian, dia tambah siapa? Tambah H. Dia remove H. H ini ada dapat satu elektron. Okay. Dan dia bawa jumpa siapa? Dia jumpa dengan Cl. Okay. Bila jumpa dengan Cl, satu tambah satu jadi berapa kelas? Satu tambah satu jadi berapa? Dua. Dua elektron akan jadi apa? Bond. Yes. Ada berapa bond yang dia menghasilkan? Satu bond. Okay, dapat? So, inilah produk dia. Okay, awak boleh tulis macam ni ataupun awak boleh tulis HCl. Okay, sama je. Okay. So, itu untuk propagation step. Step yang pertama. So, kalau awak nampak tadi bentuk free radical dia Cl. Free radical Cl. Sekarang ini dah jadi methyl free radical. Okay. So, dah nampak dia punya structure free radical. Okay. Seterusnya, free radical ini pula yang akan berkembang, propagate. Okay. So, tips dia ialah free radical tambah dengan siapa? So, ini kan metin methyl free radical. So, tambahkan dengan siapa pula? Kita tambah pula dengan Cl2. Okay. So, free radical tambah Cl2. But this time Cl2 dengan free radical. Bukan UV ya. Yang create, bukan UV yang buatkan dia break. Tapi sekarang ni free radical methyl. So, one electron move to the Cl at the right. One electron will move to the left. But the left will bring it to the C. So, kita akan dapat H, C, H, H. The satu electron tambah Cl. Cl ni ada satu electron. Tambah Cl belah kanan. So, satu tambah satu jadi dua. Dua elektron jadi satu bond. Dapat? Tak payah tebalkan lah sebenarnya. Buat macam biasa je.
Okey. Dapat ataupun tidak? Okey tak? Ada soalan setakat ini? Dapat. Done? Okey, so ini propagation step. Maksudnya dia free radical itu dia akan affect another compound. Lepas tu buat free radical baru affect another compound. So itu propagation step. Okey. And then step yang ketiga ialah termination step. Okey, dia akan terminate free radical. Okey. So macam mana dia terminate free radical? Dengan combine free radical. Okay. Combine free radical. Free radical tambah free radical. But bila kita tambah ataupun combine free radical, kita tengok dekat sini, awak nampak ada berapa jenis free radical yang kita dah hasilkan setakat ni? Ada berapa jenis? Bukan berapa bilangan, jenis ataupun bentuk. Tengok mana. Okay, ada dua. Okay, and then yang ada dua tu saya nak awak labelkan atas ini A, bawah ini B. Okay, yang ini tak masuk dalam ini bukan markah, tapi ini adalah tips untuk yang ketiga. Okay dah? So ada dua jenis kan? Methyl free radical dengan free radical chlorine. Okay. So, termination step kita nak combine free radical dengan free radical. Jadi, macam mana combinationnya? Combinationnya boleh jadi free radical A tambah free radical A. Okay. Apa free radical A? Methyl. Methyl free radical. So HCH tambah methyl free radical. Okay, step ini selalunya pelajar tak susah nak buat. Ini paling senang sekali. Okay. So satu tambah satu, so akan jadi dua elektron. Dua elektron akan jadi satu bond. Okay. Ini product for termination step yang pertama. Okay. Yang kedua, kebarangkaliannya dia akan combine antara B dan B. Okay, so B kita siapa? Cl tambah Cl. Okay, will form, so kita buat arrow dulu, satu, dua. Kita nampak Cl, ataupun awak boleh tulis macam ni balik, Cl tu. Okay, lastly, berkemungkinan boleh jadi dia akan combine A dan B. Okay, so A tambah B, CCl. So satu elektron, bawa jumpa satu elektron, so akan jadi product. Dah habis. So termination step ni ada tiga. So dia ikut kebarangkalian combination AA, BB, or AB. AB ke BA ke ikutlah, mana-mana pun boleh. Okay. Setakat ini ada soalan untuk mechanism, initiation, propagation and termination step. Ada tak? Sorry. Ada tak ada? Arrow nak combine tu, ya. Memang kena atas bawah ke? No, tak kisah pun. Tak ada masalah. Kau nak buat macam ni pun boleh. Boleh.
tak ada masalah. Okay. Ataupun yang ni awak nak buat macam ni. Pun boleh, tak ada masalah. Okay, lagi? Ada soalan? Okay, tapi dia mesti bertembung. Jangan korang buat macam ni. Macam ni, jumpa dekat plus. Ah, yang ni salah. Right? Salah. Sebab apa? Dia tak, arrow dia tak jumpa. Okay, so should be sini lah. Okay, ada soalan? Any question? Tak ada. Tak ada? Okay, so kalau tak ada, saya nak awak hantar apa yang awak salin untuk yang CH4 ni daripada equation sampai termination step. Hantar dalam PDF file and then submit dekat Telegram. Okay, nanti saya sediakan dia punya section tu lah. Okay. So, hantar dekat Telegram. Semua orang ya. Dan kena hantar. Walaupun benda ni salin daripada saya, tapi kadang-kadang kita salin tu kalau tak faham, kita main letak je. So, saya nak betulkan awak punya error. Kemudian untuk next class, kita akan bincang lagi mekanisme ni dan akan buat latihan lagi. Okay. Ada soalan tak? Okay, boleh. Okay, so habis untuk mekanisme, nanti kita akan jumpa hari Jumaat. Okay, sebelum itu, saya nak, ada dua benda saya nak ingatkan. Apa ialah tadi, lupa dah. Yang pertama sekali ialah hantar, submit homework. Submit yang awak salin ni. Okay, apa yang saya nak ni? Okay, yang pertama tu ialah apa tadi? Okay, pemantauan. Pemantauan PDP. Pemantauan PDP tolong isi hari ni juga. Okay. Sebab orang yang nak nilai saya tu mesti ramailah supaya valid. Okay, so macam biasa any comment tolong letak dekat situ. Ada dua benda. Oh, yang kedua ialah UPS. UPS 2. Awak akan okay, chapter yang akan masuk ialah chapter 1 dan chapter 2. Jadi nanti saya check UPS 1 yang hari tu. UPS 1 tu ada chapter 1 kan. So semak balik apa yang problem, lepas tu masuk dalam lepas tu tanyalah. Okay, sebab apa? Chapter 2 ni cover dua-dua chapter. Okay, tu je. Homework, pemantauan dan UPS. Okay, so setakat ni itu sahaja. Kalau ada soalan macam biasa, WhatsApp. Okay, and then nanti saya akan cuba upload video ni. Paling lewat esok. Okay. So itu sahaja. Thank you semua. Bye. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Sendiri kini